Salam hormat kembali bersama saya Red Robin dalam Bes 510 edisi 7 malam lima lelaki disyaki terlibat dalam kumpulan militan ditahan bahagian Counter Terrorism Cawangan Khas Bukit Aman dalam operasi khas di Johor dan Selangor tiga daripada mereka disyaki ada kaitan dengan kumpulan IS manakala dua lagi dengan kumpulan yang dikenali sebagai Imam Mahdi jelas ketua polis negara Tan Sri Khalid Abu Bakar empat daripada suspek. Berusia 22 hingga 40 tahun lelaki tempatan manakala seorang lagi warga Indonesia. Suspek pertama yang merancang berlepas ke Syria ditangkap di Johor manakala dua lagi suspek ditangkap di Selangor. Hujan lebat turun berterusan sejak malam semalam menyebabkan 330 rumah terjejas akibat banjir di Kuala Selangor. 24 keluarga dipindahkan di pusat pemindahan sementara di Kampung Bukit Kerayong dan Kampung Bukit Hijau. 100 penduduk ditempatkan di Balai Raya dan Dewan Surau kampung masing-masing. Air mulai surut tengah hari tadi namun keadaan cuaca yang masih hujan menyukarkan kerja-kerja pembersihan. Berikutan kesan kejatuhan minyak dunia, kutipan cukai bagi industri petroleum dijangka terus menyusut sehingga 30 bilion ringgit tahun hadapan. Bagi tahun ini, industri petroleum hanya mengutip cukai sebanyak 43 bilion ringgit. Timbalan Menteri Kewangan Dato Johari Abdul Ghani menjelaskan, jumlah tersebut susut berbanding kutipan tahun lalu sebanyak 65 bilion ringgit. Beliau menyatakannya ketika menghadiri persidangan teknikal tahunan ke-36 Pertubuhan Pentadbiran Cukai Negara-Negara Commonwealth CATA di Bandar Hilir, Melaka. Seorang pembantu kedai makan dihukum penjara 8 tahun dan 10 sebatan oleh Mahkamah Session Kota Baru atas kesalahan memiliki dadah dua tahun lalu. Hakim Yusuf Yunus menjatuhkan hukuman itu terhadap Zulkifli Saleh berusia 40 tahun. Hukuman penjara ditetapkan bermula dari tarikh tertuduh ditangkap iaitu pada 7 Ogos 2013. Zulkifli didakwa memiliki dada jenis syabu seberat lebih 43 gram yang diisi dalam 11 paket plastik lucinar. Kerajaan Negeri Johor akan mempertimbang pemberian insentif kepada pengguna syarikat air Johor yang terjejas akibat catuan air yang terpaksa dilanjutkan sehingga 15 Disember ini. Ia termasuk pemberian diskaun atau rebat setelah mengambil kira kesukaran yang terpaksa dihadapi kira-kira 20,000 pemegang akaun domestik di beberapa daerah terjejas. Pengurusi Jatuan Kuasa Kerja Raya Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Negeri, Datuk Insinyur Hasni Muhammad berkata, Perkara itu akan dibentangkan pada mesyuarat Exco minggu depan. Pengambilan antibiotik tanpa nasihat doktor kini semakin meningkat dan perlu ditangani bagi mengawal risiko penyebaran penyakit. Bagi mendidik masyarakat, Kementerian Kesihatan melancarkan kempen Minggu Kesedaran Antibiotik peringkat kebangsaan sehingga 2 Disember ini. Pelancaran kempen disempurnakan Timbalan Menteri Kesihatan Datu Seri Dr. Hilmi Yahaya di Hospital Kuala Lumpur. Satu dasar akan dirangka Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani bagi mengurangkan defisit makanan dan mengelak kebergantungan terhadap bekalan makanan import. Menurut Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datu Sri Ahmad Syabri Cik, Antara langkah yang akan diambil termasuk meningkatkan kualiti makanan. Peningkatan kualiti itu termasuk dari aspek keselamatan, pembungkusan serta amalan pertanian yang baik. Datu Sri Ahmad Syabiri melancarkan produk skim pembiayaan teman tekun di Ibu Negara. Baik saudara, sekian paparan Best 510 edisi 7 malam. Ikuti Nasional 8 sejam dari sekarang. Saya Reda Robin, salam hormat.